Hai, assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustafa dan saya seorang EFR Trainer. Dan dalam video kali ini saya akan bersama student-student um, saya dalam mempelajari EFR Primary ataupun Prima. Bahan rujukan kita yang utama adalah Emergency First Response Primary and Secondary Care. Tonton video ini sampai habis. Jika anda suka dengan uh, video ini, anda boleh tekan like. Anda juga digalakkan untuk subscribe kepada uh, video ini dan sekiranya anda mempunyai sebarang pertanyaan, komen anda boleh tinggalkan di bahagian bawah. Dalam bahasa Melayu Kita membuat pengajian kita Dalam bahasa Melayu Sungguh pun Anda punya Bahagian rujukan Dalam bahasa Inggeris Perperisaan pun Dalam bahasa Inggeris So untuk menyebabkan anda Lebih faham Lebih mahir Kita membuatlah nota-nota ni Dalam bahasa Melayu Kalau ada persan um, You can refer Anda boleh rujuk ke buku masing-masing dan explanation dia dalam bahasa Melayu Maknanya anda boleh conteng lah scribble di bahagian tu Ya Fasih kan? Ya yeah, betul <laughs> Okay Okay uh, untuk primary kita refer kepada page muka surat 110 Helping Others Indeed In Need Memberikan Bantuan Kenapa oh, kita mengambil kursus ni? Kita mengambil kursus ini kerana kita ada satu obligasi untuk memberikan bantuan Untuk menyelamatkan nyawa, untuk uh, membantu orang yang dalam kesusahan Dan tugas kerja-kerja yang kita yang lakukan ini tidak mengharapkan tumbuhan balasan daripada pihak tersebut Yang memerlukan bantuan tersebut Selain memberikan tindakan kebaikan terhadap sesama manusia yang memerlukan ada tiga sebab asas untuk membantu seseorang yang memerlukan rawatan kecemasan. Okey. You tengok untuk uh, sama ke muka surat 110 helping others ini. Pertama, anda boleh menyelamatkan atau memulihkan nyawa pesakit. Anda tidak tahu sebagai seorang Islam anda tidak tahu bagaimana pahala yang telah dijanjikan oleh Allah untuk kita yang menyelamatkan nyawa rakan-rakan kita ataupun saudara mara kita ataupun sesiapa saja insan sekiranya kita menyelamatkan seseorang tu dan daripada matilah contohnya yang terutamanya sekali dia punya balasan tu dia kata tak boleh saya nak balas bantuan yang abang berikan hanya Tuhan saja yang boleh membalas jasa ni ah macam tu tau yo sebab life cannot be replaced with money. Nombor dua, anda boleh membantu mengurangkan tempoh pemulihan pesakit sama ada di hospital ataupun di rumah. Okay, apa maksud dia sini? Kita boleh kurangkan. Kalau misalnya jangkitan tu kita membuat rawatan setempat dia tidak me melarat. Bila dia tidak melarat, bantuan yang diberikan oleh hospital tu tidak perlu panjang sebab separuh daripada uh, bantuan tu kita dah buat sebagai semasa kita men, uh, buat rawatan uh, kecemasanlah sebab rawatan-rawatan yang secara ad hoc yang perlu dibuatkan uh, secara awal tu kita dah buat. So dia menyelamatkan kita dia daripada panjangkan tempoh rawatan. Nombor tiga anda boleh membuat perbezaan antara pesakit yang mengalami hilang upaya sementara ataupun seumur hidup. Kita boleh selamatkan dia daripada strok. Ha, contoh dia. Tempoh 4 minit yang kita ada untuk memulihkan balik pernafasan dia boleh menyebabkan dia hidup. Now, kita tengok balik buku surat yang kita baca tu tadi. Tapi, macam-macam kita ada tiga uh, kebaikan um, uh, kenapa kita nak bantu orang tu tetapi kenapa kita tak nak bantu ada juga alasan-alasan ataupun sebab kenapa kita tak nak bantu nombor satu kegelisahan Uh, kita tolak tepilah sifat-sifat kita sombong, sifat-sifat kita nak pentingkan diri sendiri kan Kita zaman-zaman sekarang kan kita banyak yang mementingkan diri sendiri sahaja Alasan-alasan so, yang -alasan itu kita tolak tepi Kita dah ada semangat, Ataupun nak membantu tetapi kita tetap tidak membantu. Kenapa? Ha, itulah konteks yang kita bincangkan sekarang. Nombor satu, anxiety ataupun kegelisahan. Anda boleh rujuk kepada bahan rujukan masing-masing. Ya? Saya is explaining, menjelaskan dalam bahasa Melayu. Anxiety maknanya kegelisahan. Dia teragak-agak atau rasa bimbang. Kenapa dia rasa bimbang? Sebab dia tak sure. Sebab dia tak confident apa yang dia buat itu betul ataupun tidak. So sebab itulah kita ada latihan yang begini. Kita faham, kita berlatih, kita ada kelas untuk kita tolak tepi rasa anxiety ataupun kegelisahan itu. Nombor dua, kita rasa bersalah. Apa maksud dia ataupun dia panggil guilt. Kita rasa bersalah sebab kita buat sesuatu perkara tu, tindakan itu kepada mangsa, kita takut bahawa tindakan kita tu nanti akan memudaratkan lagi. Okay. Kita mesti ingat bahawa mangsa tu dah tak bernafas. Dah tak bernafas maksud dia apa Nas? Dengan kata lain uh, kalau dia tak bernafas? Dah, dah, dah mati lah. Yalah. Dia dah mati. Dia tak bernafas. Kita beri bantuan tidak menjadikan dia lebih teruk daripada apa yang dia sedang sedang berada. Okay? Hmm. Kalau kita tak bantu dia tak akan jadi dia teruk pasal dia dah tak bernafas. Dia dah matilah. Okay. Kita rasa bersalah. Oh kalau kita buat ni patah dia punya rusuk. Eh dia dah mati turut. Hello <laughs> Cakap macam tu <laughs> Awak nak buat apa-apa lagi Kita buat apa pun Dia dah mati So kita tak perlu ada rasa bersalah Nombor dua dalam Poin ini adalah Kita mesti ada macam Kering Kering hati kita kering <laughs> Maknanya hmm. kalau Cok Cok tu apa Apa ya cok Fasih Tersedak Eh tersedak pula Apa ya cok tercekik. Aku ah, cekik. <laughs> ha. Betul. Ha, kita nak cakap bahasa I'm thinking in English, okay? <laughs> tercekik. Kita tercekik. Kan? Kita kena tepuk yeah. di belakang dia kan? Betul, Oi, janganlah tepuk. Kuat. Tepuk. kuat. Ha. ha, kita pun kata, "Eh, kesian orang tu ketepuk kuat-kuat, kesian dia." Ketepuk eh, lah nanti tercekik mati. Ya. Yeah. Dan itulah cara dia untuk keluarkan benda yang tersangkut tu. Kita mesti tepuk dengan kuat. So hati kita ni mesti kering. So kesian budak tu menangis dia. Kita pukul kuat-kuat. Kita bukan pukul. Kita nak selamatkan nyawa dia. Sebab itu kita pukul, kita kena tepuk dengan kuat. Ha, nombor tiga. Takut akan prestasi yang tidak sempurna. Ataupun Imperfection Fear of imperfect performance Maksudnya di sini Sama juga dengan um, Nombor satu point nombor satu tadi Ataupun rasa kegelisahan. Tetapi um, Perbezaannya adalah Kita buat tu tak betul Contoh eh Saya bagi macam Kita nak ni Nak buat chest compression kan Ataupun uh, tekanan dalaman ni kan Dekat sebahagian dada dia Kita rasa macam Eh salah tekan tu Eh, lepas tu dia kata, eh tak nak lah buat. Ah. Bila dia ada rasa tak nak lah buat tu, dia tidak, memang mangsa tu dah tak ada, tak ada harapan untuk dia pulih lah. Kesilapan kecil yang kita buat, tidak akan memudaratkan like, uh, mangsa tu. Okay. Dan tengok kepada ayat ni, adalah amat jarang kesilapan yang paling kecil akan menyakiti atau membunuh pesakit. Dalam kursus ini, anda akan belajar apa yang kritikal dan apa yang tidak. Kalau benda yang tak kritikal, apa benda yang kritikal lah ya, yang memerlukan cepat dan me, uh, menyelamatkan nyawa, menyebabkan nyawa, kesilapan kecil, sebelah mata je lah, kau buat je lah. Okay. Kau buat je. Uh, Silap-silap, dia tu daripada tak bernyawa, nyawa balik. Nombor empat takut memburukkan kondisi seseorang fear of making a persons worse macam nas cakap tadi dia dah mati dah tak ada yang kita membuat lebih teruk daripada keadaan dia pada waktu itu sebagai seorang responder kecemasan first responder sedarlah bahawa anda tidak boleh memburukkan lagi condition orang sedemikian dia dah dalam keadaan yang paling teruk dah tak bernafas. Anda boleh mempercayai latihan anda. You just trust. Latihan yang anda terima, you just trust. Dan buat aja apa yang anda tahu, yang anda belajar, yang anda diberitahu. Jangan memandai-mandai buat lebih-lebih. Okay? Katalah chest compression tu 30 chest compression dan 2 rescue breath. Lepas tu pula dia ada terfikir Eh kalau aku buat lebih laju Dia lebih cepat bernafas Lebih senang dia bernafas kot ah, Itulah kesilapan dia So you just trust the process Trust the training Kenapa dia buat 30 chest compression Dan 2 rescue breath Ada Sebab-sebab dia tertentu So just follow the process Ikutlah Jangan memandai-mandai. Buat yang berlebih-lebih. Takutkan jangkitan. Ya, betul. Yang ini mungkin ramai yang takut sebab selain daripada keadaan sekarang lah. Um, Covid kan. Sekarang ni kita nak sentuh orang pun dah tak boleh. Apa lagi kita nak selamatkan dia punya uh, nyawa ataupun uh, luka ataupun kecelakaan. Apatah lagi jangkitan boleh berjangkit melalui Aileo Seperti apa? Seperti mungkinlah sakit taun ke Ya? Ha, mungkin orang takut HIV transmission kan? Okay? Ha, benda tu kata tak naklah bantu Nanti kita tak tahu dia ni ada apa-apa ke kan Sakit berjangkit okay. Dalam kes ini Risiko jangkitan adalah rendah dan ketakutan terhadap jangkitan tidak seharusnya menyebabkan anda menolak untuk memberikan CPR. Dalam latihan yang kita jalankan kepada penuntut yang mengambil kursus ini, kita diajar ataupun kita distreskan, kita dipentingkan, kita diberikan keutamaan supaya setiap first responder memakai barrier. Barrier maknanya glove. Maknanya apa? Face mask. Maknanya apa? Face shield. Dan alat-alat yang mengelakkan kita daripada mendapat sebarang jangkitan daripada mangsa. Okay. Dengan menggunakan penghadang, anda berkemungkinan besar dia tidak mencari. akan... Dia di penyakit. Tidak dia akan dijangkiti sebarang penyakit dia atau jangkitan daripada seseorang yang anda bantu. Responsibility concerns. Orang ramai... Kebimbangan tentang, tentang tanggungjawab. Mereka takut disaman. Takut apa yang kita buat tu, nanti dia tuduh kita pula yang bunuh dia. Kita pula yang menyebabkan dia macam ni. Padahal, kita nak tolong. So, tak nak lah. Umumnya, kebimbangan disaman tidak seharusnya menghalang seseorang responder kecemasan daripada memberikan rawatan kecemasan. Kerana apa? Kita mesti tahu sedar bahawa kita dilindungi oleh good Samaritan law ataupun orang yang baik hati. Undang-undang melindungi orang yang baik hati. Malaysia menerima Samaritan law ini dan kebanyakan negara di dunia. So kita dengan rasa ikhlas kita nak bantu, kita tak perlu rasa takut bahawa kita akan diambil tindakan. So itulah yang antara reason-reason reason orang tidak memberi bantuan. Okey, kita pergi kepada Good Samaritan Law page sebelah dia 111. Untuk kita dilindungi oleh Good Samaritan Law ada 6 poin juga. Kita mesti mengikuti 6 langkah ini barulah kita dilindungi oleh Good Samaritan Law. Nombor 1, hanya memberikan rawatan di dalam skop latihan anda sebagai seorang first responder. Maknanya jangan lebih-lebih. Jangan tunjuk orang suruh 30 chat 2 chest compression kau buat 60. Sebab apa? Konon-konon kau rasa kau buat tu boleh bantu dia. Tak ada. Okay? You are going beyond your training limit already. Okay? You have to focus apa yang anda belajar. Buat dalam konteks yang apa yang anda belajar saja. Nombor dua. Minta kebenaran untuk membantu nanti kita akan bincangkan bagaimana kita mem mem meminta bantuan sebelum kita beri bantuan. Kita meminta kebenaran sebelum kita memberi bantuan. Sebab apa? Mungkin mangsa tu tak nak dia dibantu. Tolak tepi kes bunuh diri. Kes bunuh diri memang dia nak terjun. Tapi kita pergi bantu dia. Dia pun sikulah kita. Sebab dia memang nak terjun. Okay. Ini seperti kes jatuh dari pokok ke kan? Lepas tu, dia tak nak. Dia kata, kau ni siapa? Dia kata, I'm your first responder. May I help you? Tak ada, tak nak, tak nak, tak nak, tak nak. I don't trust you. Call the ambulance. Ah, ha. Kalau dalam konteks itu, dia dah kata, tak nak, tak nak, tak nak, tak nak. Awak bantu juga, kalau apa-apa berlaku dekat kecelakaan ataupun kemalangan, ke, luka yang dia ada, You are responsible. Kalau luka yang dia jalankan, lepas tu tiba-tiba kita minta kebenaran. Hello, my name is Faisal. I'm your first responder. May I help you? Yes, yes, please. Cepat, berdarah ni tak berhenti. So kau bantulah dia. Saya bantu, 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 bantu. Lepas tu, tiba-tiba luka dia, menyebabkan lebih mudarat dalam apa reason lah. So kita dilindungi sebab pada waktu kita nak tolong tu kita dah minta kebenaran dengan dia dan dia benarkan kita untuk uh, merawat dia. Ataupun sebagai seorang Muslim mungkin dia tak nak orang yang bukan muhrib pegang ataupun sentuh dia. Kita minta dengan hajah, hajah. Nama saya Faisal. Saya ni first responder. Saya nak bantu. Boleh? Dia kata, eh, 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 kau jangan sentuh aku. Haram. Dia kata, ha, kalau kita sentuh juga, you are not being protected by good Samaritan law. Okay. Nombor tiga, kita bertindak dengan niat yang ikhlas. Okay. Maknanya, in good faith. Kalau kita ada niat buruk dan mahkamah dapat buktikan bahawa kita bantu dia dengan niat nak bunuh sebenarnya you are not being protected by good by good samaritan law nombor empat, jangan terburu-buru atau cuai do not be reckless or negligent buat perlahan-lahan stop think and act jangan terburu-buru fikir apa yang kita dah dibelajar dan balik kepada nombor satu, hanya beri rawatan di dalam skop latihan yang kita belajar. Tak ingat. Buka balik. Apa eh? Macam hari tu aku buat dah. Tak ingat dah buka balik. Buat je lah. Refresh balik. Buat. Jangan panik. Dan terakhir, jangan tinggalkan pesakit setelah ada anda memulakan rawatan. Pengecualian untuk ini adalah jika anda mesti berbuat demikian untuk melindungi diri anda daripada bahaya yang akan berlaku. Jangan biarkan mangsa bersendirian kecuali itu memudaratkan ataupun membahayakan diri kita. Baru boleh. Selain daripada itu, jangan biarkan dia minta bantuan orang lain pihak ketiga bystander untuk pergi. So kita we have to be to accompany kita punya big team tu. So kita pergi kepada Chain of Survival page 112. Tak tahulah buku manual baru buku surat berapa samakah. Chain of Survival. Uh, kita panggil dekat sini ya. Ah uh, dalam bahasa Melayu dia panggil rantaian kelangsungan hidup dan anda. Ini kita mesti ingat sampai mati. First sekali kita early recognition and call for help. Pengenalan awal dan panggil bantuan. Dulu mungkin ada. Ni semua dipanggil call first. Ada satu kes-kes lain dia panggil care first. Beri bantuan baru call. Dalam generally kita tengok assess situation terus call. Apa yang kita tengok secara general tu? Kita tengok nampak tak dia punya gambar rajah tu love ni maksudnya degupan jantung tu ada ke tidak maksud dia apa dia ni bernafas ke tidak terus call baru kita pergi kepada langkah kedua iaitu CPR awal resusitasi kardiopulmonari dalam bahasa Inggeris dia ya? cardio pulmonari resuscitation early CPR dan kita bagi dia defibrilasi kalau ada. Tapi kebanyakan tempat umum awam dah ada. Ini bagaimana kita buat defibrilasi ni menggunakan AED punya device dan akhir sekali rawatan awal dan lanjutan profesional early professional care and follow up. Maknanya EMS sampai. Yang ini hasil daripada kita yang call tadi. So ini adalah satu chain of survival. Ha, ini rupanya AED yang saya sebutkan tadi. Okay. Asking a patient for permission to help. Minta kebenaran daripada pesakit untuk membantu. Senang aja sebelum kalau kita nampak satu kebalangan di depan mata kita kita approach mangsa tu kita tengok dia dan kita cakap hello my name is Faisal Mustafa eh cakaplah nama awak bukan nama Faisal hello my name is Faisal I'm your first responder may I help you dia tak nyaut apa kita buat sini kan ada tulang kan tulang collar bone dipanggil ni tulang ni lah tengkuk tengkuk lah. dia geli tau ini saya langsung lah tak boleh pegang tak boleh sentuh orang lain pegang lagi tak boleh saya sendiri pun tak pegang tak boleh ok ni kita tepuk dia akan rasa geli dia akan sedar hello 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 cakap sekali lagi my name is Faisal I'm your first responder may I help you tak ada tindak balas so kita check Look, listen and feel. Look for the increasing chest, listen for the breathing sound and feel the breathing. Dekat sini. Hmm. Ataupun dekat sini. Kalau dia gemuk kan dia akan bernafas ikut mulut dia tau. So you can feel the breathing. Ah, uh, even kalau kita bercakap pun nampak um kita dapat rasa feel the the kita punya percakapan tu, tu. Look for the increasing chest. Kita bernafas kita punya dada naik turun naik turun dan listen for breathing sound kita letak telinga kita berhampiran dengan hidung dia supaya kita dapat dengar ada bunyi pernafasan ataupun tidak kalau tak ada terus call kalau tak ada ha, kalau kalau dia tidak memberi tindak balas terdapat kebenaran mutlak bermakna anda boleh meneruskan rawatan kecemasan jika pesakit tidak responsif. You are still be protected by good Samaritan law. Tetapi dengan syarat anda telah buat tadi, minta kebenaran, dia tak respon, ketuk sini tak respon, check tak bernafas, baru bali, baru boleh bantu tanpa minta kebenaran. Maknanya hmm. at that point of time you are being protected by good Samaritan law. Jika orang dewasa yang responsif tercedera atau sakit menolak rawatan kecemasan, jangan paksa. Jika boleh, bincang. Dan tengok daripada jauh. Pantau kondisi pesakit hanya dengan pemerhatian tanpa memberikan rawatan sebenar. Tapi anda boleh call EMS. Cuma anda tak boleh sentuh dia sebab anda tidak mendapat kebenaran. You can communicate Eh tu luka tu dek <laughs> Eh no Hajah Hajah kan Hajah Saya nampak tu luka tu La ilaha illallah Cuba Kita bantu dia Dia tak nak kita sentuh dia Tak apa Dia kata tekap Tekap Kita kata tekap Saya dah call dah ha, Tapi tak apa You have to still Dekat bersama-sama dengan dia Yang inilah persoalan dia Daripada zaman dulu Uh, ada banyak percanggahan pendapat sama ada call first ataupun care first. So, mengaktifkan perkhidmatan-perkhidmatan kecemasan, call first. Kemudian baru bantu pesakit. Dalam keadaan macam kanak-kanak um, yang perlukan rawatan segera, uh, itu baru care first itu ada banyak um, penerangan terperinci tentang care first ni dalam care for child aspek emosi sebagai seorang responder kecemasan page 115 emosi kita sebagai first responder Okay, sometimes kita akan rasa terkilan kita nak selamatkan dia tapi tak dapat kita dapat makluman daripada um, sebab kita kan buat atau kecemasan lepas tu EMS sampai Ya masa sampai dah tinggalkan kita kita tak tahu update tiba-tiba kita dapat panggilan awak tak awak ke dulu first responder yang bantu masa kemalangan tu kita ya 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 innalillah awak bangsa um, tu dah meninggal dunia. Lepas tu kita rasa macam sedih lah Kan kita nak bantu hmm. tapi kita dah cuba tak dapat tiada jaminan untuk kesudahan yang berjaya. So we have to think, put in my, your mind that kita punya rawatan ataupun bantuannya, bantuan, ya, bantuan ni, 50% je. Kita try je. 50% je. Tak ada, either hidup mati je. Tak payah nak kata, oh kita nak selamatkan dia macam mana kan. Tak ada. Tetap, jika anda boleh memberikan CPR dan anda tidak melakukannya, This is lagi satu situation yang anda rasa macam sanggup awak buat macam ni. You know what to do, you know what you supposed to do tapi anda tak membuatnya. You have your four minutes tapi anda tak buat. Dia mati. Mana lagi menyesal? Anda mungkin menghabiskan sepanjang hidup anda tertanya-tanya sama ada ia boleh merubah keadaan you mungkin bermain-main. Saya rasa kalau saya kalau saya buat pada waktu tu saya boleh selamatkan nyawa dia. You have to remind remember that rawatan mencukupi yang diberikan adalah lebih baik daripada rawatan sempurna yang ditangguhkan. Maksud dia kita takut kita tak kita imperfect. Kita takut kita buat tu tak betul. Mana lagi teruk? Langsung tak buat ataupun buat tak betul. Langsung tak buat lagi teruk. tak buat. Haa. Kan? <tuk> eh langsung tak buat. Baiklah kita <tuk> buat pun tak betul pun tak apa. Janji kita cuba. Manalah tahu. Kita check dekat sini. Last but not least lah. Memastikan kemahiran anda sentiasa segar. Kita mesti tahu dekat sini bahawa kita punya validity kemahiran kita dua tahun saja kita punya valid sebagai first responder every two years setiap dua tahun kita digalakkan untuk kita refresh okay dan ada fee lah kita kena engage dengan instructor bayar fee dan kita buat latihan untuk refresh balik dan aktif aktifkan balik sekiranya anda berada di satu um, tempat uh, persekitaran kerja yang mewajibkan anda untuk mempunyai lesen EFR ni yang sah maknanya setiap 2 tahun anda perlu hadir dan kos tu selalunya ditanggung oleh syarikat anda tempat anda bekerja bomba polis askar doktor jururawat perubatan kaki tangan perubatan um, hotel, tak semua pekerja hotel lah, eh. ada macam yang besar-besar lah. Okay. Dia ada khusus EFR. Okay, that is on the refresh. Leading a healthy lifestyle. Menerajui gaya hidup sehat. So, yang ini kita sebagai first responder, bukannya responder saja yang perlu mempunyai healthy lifestyle. Sesiapa je kan? Tapi kita hmm. mesti ada lah benda ni macam mana kita nak bantu memberi bantuan kalau diri kita sendiri tak sihat, tak fit. Okey, Sebab itu anda mengambil kursus rescue sebab nak tak nak kita mesti pastikan diri kita fit. Ah, ha. Kalau tak kita asyik bagi alasan untuk tidak jogging, untuk tidak swimming, untuk tidak berjiadah. Kan? So, dengan mengikuti kursus ini, anda memberikan satu kewajipan kepada diri sendiri bahawa you have to feed yourself. Okay. Next, kita pergi kepada melindungi daripada patogen. Bawaan darah. Page 119, protecting yourself against blood-borne pathogen. Apa maksud dia dekat sini? Patogen bawaan darah ataupun kata lain jangkitan daripada virus, bakteria atau mikroorganisma yang lain yang dibawa oleh darah. Itulah maksud dia patogen bawaan darah ataupun blood borne patogen. Tiga patogen bawaan darah yang paling membimbangkan kepada first responder adalah hepatitis C, hepatitis B dan HIV. Okey, kalau awak tanya pakar-pakar perubatan, hepatitis C ni apa? Hepatitis B ni apa? HIV okeylah AIDS kan. Ah, ha, tengok macam mana dia kata Wuih, larilah 100 meter. Pecut. Dan ini boleh memberi jangkitan. Itu yang kita perlu melindungi diri kita daripada dijangkiti. So, bagaimana kita nak melindungi? Inilah dia. Ya, yeah, kita mesti ada satu um, barrier. Gunakan sarung tangan ataupun glove. Gunakan toping ventilasi ataupun face shield. Gunakan face mask. Okay. Sentiasa basuh tangan ataupun menggunakan sanitizer. Menggunakan sabun dan air antibakteria selepas memberikan rawatan primer, primary dan secondary. Gosok dengan kuat. Okay. Banyak sekarang ni dia masa mula-mula kita kena tu sampai kita ada macam-macam cara bagaimana nak mencuci tangan dengan betul kan. Dengan sini, sini, sini kan. Ah. Ha. Agaknya macam mana lah orang yang tak mencuci tangan dengan betul dia basuh tangan macam tu je kot. Okay. By right kita mesti cuci di celah-celah di bahagian di bahagian sini kan. Okay. Dengan betul. Dan kita akan belajar bagaimana kita nak melindungi sarung tangan tu daripada dijangkiti orang lain pula.